Semua hospital awam di Johor diarah bersiap sedia menerima penambahan pesakit susulan bacaan kualiti indeks udara yang tidak sihat dicatatkan hari ini. Esko Kesihatan dan Perpaduan Ling Tian Sun berkata, langkah proaktif itu diambil berdasarkan pengalaman berdepan situasi jerbu sebelum ini. Ini juga saya telah membuat tinjauan ke Jabatan Kecemasan di HSA dan pihak hospital telah bersedia, bersiap jaga, bersedia untuk menerima kemungkinan ada penambahan pesakit khususnya mereka yang ada permasalahan pernafasan tersebut. Okay? Dan pihak hospital telah bersiap sedia. Dalam perkembangan sama, Exco Pelancongan Alam Sekitar, Warisan dan Budaya, K. Raven Kumar berkata, perbincangan dengan Jabatan Pendidikan Negeri Johor akan diadakan susulan keadaan kualiti udara itu. Nanti kita pun akan adakan perbincangan di peringkat dengan Jabatan Pendidikan sekali untuk advice lah. First advice is always kalau dah lebih daripada 100, kita advise dia kurangkan aktiviti luar. Lepas tu second advice, kita tengokkan keadaan dia. Kalau dah betul-betul tidak memuaskan dan keadaan tak sihat, berbahaya, kita akan minta mereka baru, kita akan cakapkan terus boleh tutup lah. Tapi ikut masa sekarang, tak ada. Kawasan Larkin di Johor Bahru merekodkan bacaan kualiti udara tidak sihat apabila mencatatkan 156 sejak pagi tadi dan berterusan sehingga kini, manakala Batu Pahat merekodkan bacaan 102. Kutipan fidyah di Melaka tahun lalu yang masih berbaki 1.2 juta ringgit akan diagihkan kepada umat Islam kategori B40 yang memerlukan di negeri itu. Setakat ini, jawatan kuasa pengurusan wakaf zakat dan baitul mal Majlis Agama Islam Melaka MAIM telah meluluskan penggunaan dana fidyah sebanyak RM400,000. Esko Pendidikan, Pengajian Tinggi dan Hal Ehwal Agama Negeri, Datuk Rahmat Mariman berkata, selain sumbangan tunai 10 buah komputer kepada sekolah rendah agama, mesin basuh dan kerusi kepada sekolah dan sekolah tahfiz turut diagihkan. Luluskan RM400,000 untuk golongan-golongan terlibat, iaitu bantuan RM150 Malaysia seorang disalurkan kepada 70 orang pelajar daripada 14 sekolah dengan jumlah peruntukan RM147,000. Yang kedua, kita beri bantuan RM50 disalurkan kepada 100 orang pelajar IPT dari 5 buah IPT selama 10 bulan. 10 bulan. Dana yang diperuntukkan adalah sebanyak RM250,000. Beliau berkata demikian pada perasmian majlis penutup dan penyampaian anugerah khas Maulidur Rasul di dataran Pusat Islam Bukit Pala. Tahun lalu, kutipan fidyah berjumlah RM2.34 juta telah diagihkan kepada fakir miskin berdaftar di bawah MAIM. Ia termasuk agihan serahan beras dan wang tunai melalui jawatan kuasa penyelaras dan pembangunan Dewan Undangan Negeri Japerun serta mereka yang terjejas akibat pandemik COVID-19.